Dalam video kali ini, jom kita tarik semua signing untuk pasukan Chelsea under Todd Boehly. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ni kita nak buat satu kerja gila, iaitu kita nak rate semua signing pasukan Chelsea under Todd Boehly. Harap-harap video ni tak panjang lah. Kalau apa nak tahu, sampai transfer Januari yang lepas, transfer kali ni kita tak boleh nilai lagi lah sebab mereka baru sampai. Sampai transfer Januari lepas, Chelsea dah sign 34 player tau. So betul-betul banyak lah sebenarnya. Dan kita nak tengok berapa banyak yang berjaya, berapa banyak yang tak berjaya. Yang ni aku tak ikut turutan tau, aku just letak random player je sampai 34 player. Player pertama adalah Cole Palmer. Yang mana aku rasa adalah pemain yang paling berjaya lah dalam rejim zaman Todd Boehly. Chelsea dapatkan dia dengan harga 40 juta euro daripada pasukan City. Dan jadi bahagian signing masih lagi muda tapi bongok pisan kontrak panjang untuk Chelsea, aku bagi rate transfer ni 9/10. Signing kedua adalah Enzo Fernandez daripada pasukan Benfica. Yang main dengan harga 106.8 juta pound tau. Tapi sampai ke hari ni, Enzo Fernandez still lagi tak tunjukkan kualiti dia sebenar macam sebelum dia dekat Benfica sebelum ni. So aku bagi rate transfer dia just 5/10 je. Tapi dia ni masih muda, mungkin boleh push lagi ke depan. Signing ketiga adalah Petrovic daripada pasukan New England Revolution yang main dengan harga 14 juta pound. Aku bagi dia ni tinggi sikit lah, iaitu 6/10. Sebab bagi aku lah, kalau nak compare dia dengan Sanchez dan juga Slonina lah yang Chelsea beli, aku rasa dia adalah goalkeeper terbaik. Tapi dia ni selalu kalah dengan Sanchez bukan sebab dia tak pandai save, tapi sebab ball playing dia kurang je. Signing keempat adalah Malo Gusto daripada pasukan Lyon dengan harga 26.3 juta pound. Yang mana aku rasa ni adalah transfer berjaya juga untuk pasukan Chelsea. Kita dah penat dah tengok Reece James asyik-asyik injek je. Bila masuk Gusto, kita dah boleh lupakan Reece James. So aku bagi rate transfer ni 8/10. Yang kelima, Wesley Fofana daripada pasukan Leicester City. Musim lepas dia injek teruk kena ACL, tapi musim ni dia comeback balik. Tapi setakat lah, kita pun tak tahu dia ni akan perform ke tak dengan pasukan Chelsea. Tapi setakat lah, dia tak tunjukkan lagi kualiti harga 75 juta pound tu. Satu pembelian yang rugi, aku bagi 2/10. Pemain yang ke-6, sorry lah laju sikit sebab play dia pun memang banyak, so kena laju sikit. Raheem Sterling daripada pasukan City dengan harga 47.5 juta pound. Dan transfer ni ramai rasa akan berjaya sebab dekat City dia padu, tapi dekat Chelsea sayanglah dia tak dapat perform. So aku bagi rating transfer ni adalah 4/10 je. Nombor 7, Christopher Nkunku 52 juta daripada pasukan Leipzig. Tapi setakat lah masih lagi belum tunjukkan kualiti dia macam dekat pasukan Leipzig dulu. Aku bagi 4/10 juga. Nombor 8, Asen Disasi ya, 38 juta daripada pasukan Monaco. Satu harga yang cukup mahal lah untuk kualiti macam Disasi tu. Aku bagi 5/10. Tapi aku tak ada lah kata dia teruk, cuma aku rasa Chelsea boleh cari better player lah kan. Seorang lagi partner dia nombor 9, iaitu Benoit Badiashile. Dengan harga 35 juta daripada pasukan Monaco, aku bagi 5/10 juga. Tapi aku rasa kalau nak compare Badiashile dengan Disasi, Disasi ok lagi sikit aku kan. Yang keberapa aku dah tak ingat dah, editor tolong tulis lah senang kan. Aku pun tak ingat dah, aku kata next je lah. Memang banyak sangat man. Iaitu Chani Chukwuemeka dengan harga 20 juta daripada pasukan Aston Villa. Mereka kata dia ni future player, tapi dengan kata lain ni Chelsea nak jual dia dah pun sebabkan lain ni tempat dia tak cukup. So aku bagi 3/10. Pemain seterusnya, Moises Caicedo, harga 115 juta pound. Dalam transfer ni dia yang paling mahal lah. Tapi aku rasa dia tak total gagal lah kalau dengan performa dia last season. Tapi still lagi tak justify harga 115 juta tu, aku bagi 5/10. Nicola Jackson, 32 juta daripada pasukan Villarreal. Aku dah penat dah orang kata dia ni goal banyak last season, tapi kalau tengok dia memang akan menyakitkan hati. Bagi aku, Jackson ni bukanlah first team player. Kalau dia nak jadi backup player tu, ok. So aku bagi dekat dia 5/10. Robert Sanchez, 25 juta daripada pasukan Brighton. Goalkeeper yang selesa dengan kaki, tapi walaupun dia selesa dengan kaki, banyak juga buat mistake dengan kaki dia. Tapi save dia boleh kata padu juga. Aku bagi 5/10. Cucurella, 62 juta pound daripada pasukan Brighton. Musim lepas dia agak struggle dengan pasukan Chelsea waktu first half season lah. Tapi second half season dia perform dan bawa ke Euro. Dan first game dalam APL ni pun dia ok juga. Tapi itulah Haaland score, orang kata dia tak perform lah kan. Tapi bagi aku dia tak ada lah tak perform, dia okey-okey je. Aku bagi 6/10. Mikhailo Mudrik, sorry to say, 88.5 juta daripada pasukan Shakhtar Donetsk. Lani still nampak tak berbaloi sangat. Dia ni macam lebih kurang Antony vs Chelsea je. Aku bagi 1/10. Transfer seterusnya, Khalidou Koulibaly, 33 juta pound daripada pasukan Napoli. Main dengan expectation tinggi, tapi sayang dia dapat gaji paling tinggi kat situ. Patutlah lah kali Chelsea buang dia sebab nak offload player. So aku bagi 5/10. Noni Madueke, 20 juta daripada pasukan PSV. Antara future talent lah yang pasukan Chelsea dapatkan. Tapi
lebih sayang. Season lepas Chelsea tak banyak guna dia sampai lah dekat hujung musim baru guna. Tapi season ni nampaknya dia macam akan hilang tempat juga. Aku bagi dekat dia 6/10. Leslie Ugochukwu daripada pasukan Rennes dengan harga 23.5 juta. Aku bagi 3/10 je. Aku tak faham pasal pun Chelsea dapatkan player ni. Aku letak 3/10. Joe Felix, loan pasukan Chelsea daripada pasukan Atletico, harga 9.6 juta. Walaupun dia ni je skor 4 gol je untuk pasukan Chelsea waktu tu, tapi impak yang dia bagi dekat pasukan Chelsea waktu tu cukup besar daripada segi gameplay. So aku bagi 7/10. David Datro Fofana, beli dengan harga 10.5 juta pun daripada pasukan Molde lah. Dia ni orang kata akan jadi future striker untuk pasukan Chelsea, tapi sampai kesudah duk kena loan, dan lah ni Chelsea nak jual dah pun. So aku bagi 2/10. Romeo Lavia daripada pasukan Southampton dengan harga 55 juta pound, aku bagi 2/10 juga. Sebab transfer dia ni macam clueless juga last season, dah ada Caicedo pembelian Lavia sekali lagi. Andre Santos, 18 juta daripada pasukan Vasco da Gama. Ha ni tak boleh nak rik lagi lah sebab tak pernah guna lagi Chelsea, sebab Chelsea duk hantar dia pilon tempat lain. Kasare Kasade daripada pasukan Inter Milan dengan harga 12.6 juta pound. Dia ni seorang player yang bagus tau bila main, tapi itulah susah nak masuk dalam first team pasukan Chelsea. Aku bagi 5/10. Kendry Paes, 17 juta daripada pasukan Independiente, tapi itulah tak main lagi untuk pasukan Chelsea. Dia still lagi main dekat sana. David Washington, 17.2 juta daripada pasukan Santos, tak boleh rik dia lagi sebab dia pun tak main banyak lagi. Angelo, 13 juta daripada pasukan Santos, still tak boleh rate dia juga sebab Chelsea hantar dia loan pergi pasukan Strasbourg. Strasbourg ni tak salah aku kelab kecil untuk Chelsea kot, yang mana Chelsea banyak hantar player dia pun loan kat sana. Aubameyang daripada pasukan Barca, nama dia dah busuk dah dekat Arsenal satu, tapi dia pergi pasukan Barca, dia bersihkan nama dia jadi hero untuk Barca, tapi sayang pindah pergi Chelsea pula dengan harga 10 juta dan fail kat situ. So aku bagi rate transfer Aubameyang 3/10. Dennis Zakaria, loan daripada pasukan Chelsea, tak dapat main first team langsung, dapat main kadang-kadang je, aku bagi 2/10. Gabriel Solorina, goalkeeper muda dengan harga 12 juta daripada pasukan Chicago, tapi tak boleh rate dia lagi sebab dia tak main lagi untuk pasukan Chelsea. Omari Hutchinson, dapatkan free daripada pasukan Arsenal, tapi dapat jual dengan harga 30 juta ke pasukan Ipswich. So aku bagi transfer ni daripada segi bisnes 8/10. Diego Moreira daripada pasukan Benfica, still tak dapat main lagi, tak boleh nak rate dia. Dan ada lagi 3 player lah, player ni pilih-pilih muda lah, so kita tak boleh rate 3-3 player ni, iaitu Alex Matos yang dapatkan daripada pasukan Norwich, Isaac Samuel-Smith daripada pasukan Everton dengan harga 4 juta, Jimmy J. Morgan 6 juta daripada pasukan Southampton. So total transfer ni adalah 34 orang. So tambah dengan sama transfer kali ni, Chelsea dapatkan tambahan 10 orang pemain tau. So total pemain yang dibeli zaman Tok Boehly setakat lah adalah 44 orang pemain. Lagi 10 orang pemain tu adalah player macam Pedro Neto, Joe Felix terbaru, Kenan Desbury Hall, Omari Kelleman dan banyak lagi lah. Malah aku nak sebut semua-semua ni kan. So kalau tengok lah Chelsea lah ni squad size mereka, mereka ada 41 player tau. Kalau nak kira register satu pasukan, just boleh register 25 pemain je dalam satu season. So mana lagi nak campur? Aku tahu Chelsea ni nak buat projek jangka masa panjang. Sebab kalau hang tengok lah, kalau hang tengok average umur dekat pasukan Chelsea, mereka ada 41 player dan average umur mereka dalam 23 tahun tau. Sangat-sangat muda. Tapi masalah dia, macam mana nak fikir masa depan sedangkan masalah ni pun hang dah teruk dah. Kalau lah contoh tim hang dah kuat macam pasukan Manchester City ataupun macam Arsenal ke kan, so bolehlah pelan-pelan beli player muda dan gelkan ke dalam satu pasukan. Ni masalahnya Tok Boehly punya program ni kan, dia beli player-player muda banyak-banyak, lepas tu masukkan dalam satu tim, siapa paling padu dia main. Tak bolehlah macam tu. Kalau hang nak betul-betul develop player-player muda tu, hang kena kelilingkan dia dengan senior player dan bolehlah pelan-pelan masuk dalam first team player. Dan satu benda yang aku tak suka, Tok Boehly dia nak buang semua player tau daripada zaman Roman Abramovich. Kalau kita tahu lah ni, aku rasa dah tak ada dah player-player daripada zaman Roman Abramovich. Mungkin Reece James je ada lagi, tu pun duk kerak injek je. Tapi dah kebanyakan lah ni, kalau kita tengok tim Chelsea sebelum kedatangan Tok Boehly waktu zaman Abramovich, kita dah tak kenal dah tim Chelsea hari ni. Aku agak sedih juga dengan pasukan Chelsea tau. Sebab kalau kita nak compare lah pemilik-pemilik dalam EPL ni, kita tahu ada beberapa pemilik yang macam nak merosakkan kelab sendiri. Contoh macam Glazers dengan MU, contoh macam Fenway Sport Group dengan pasukan Liverpool, mereka ni kedekut nak spend duit tau. Tapi terbalik pula dengan Tok Boehly, kalau fan-fan tim-tim macam tim-tim MU dengan Liverpool ni, mereka akan merayu minta Glazers dan juga Fenway Sport Group untuk beli player. Tapi fan-fan Chelsea merayu untuk Tok Boehly stop beli player sebab dia keep beli player-player nonsense. Dan setakat lah dah beli 10 player dan mungkin akan ada penambahan lagi sebab transfer nanti akan tutup 31 Ogos. Lama lagi nak tutup ni. So possible Chelsea akan beli player lagi dan jual pula player mereka. Aku tak tahulah apa yang Tok Boehly buat dekat pasukan Chelsea.
Ramai juga yang kata sebenarnya tak boleh buat money laundering dekat pasukan Chelsea. Money laundering ni lebih kurang macam cuci duit lah kalau nak faham. Tak tahulah kan, secara pelan-pelan tak tahu lampau sedap ke tak. Tok Boyle ni dia nak ubah pasukan Chelsea daripada pasukan basic jadi pasukan mediocre. Aku harap tak jadi macam tu lah. Someone kena stop dia ni. So itulah video kali ni. Apa pendapat apa untuk video kali ni? Dan hampa rasa antara signing-signing semua ni, signing mana yang paling berbaloi? Hampa boleh komen dekat bawah. So itulah video kali ni. Dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.